beli online. Dia cari cuma 100 ribuan sebenarnya. Satu kilo. Oh. Di sini belinya online. Hah? Di sini belinya online. Oh, online. Iya, belinya online. Makasih ya Hazama. Mudah sangat. Di sini tidak tahu. Harganya nggak tahu sih. Hah? Sponsor. Direbus apa digoreng? BBQ. Hah? Di BBQ. Digoreng. Di apa? BBQ apa ni cakap? Bakar. Oh, dibakar. Iya. Yeah. Bakar sangat. Iya. Yeah. Makasih Ahmad Dhani, makasih banyak-banyak yang untuk saya ya. Selamat malam. Ntar aku naik lagi ntar. Ntar naik lagi. Pun naik. Terbakar. Yeah. Terbakar. Pening kepala lah. Penyanyi Z dah kena kick, sedihnya. Kau tahu remove admin tahu awal. Sudah makan ke? Dah. Z tadi makan food delivery. Dia daripada ni. ODD ni. Murah. Pernah aku tengok dia. Sebab Z tak berapa faham apa dia cakap. So, daripada ODD ni sedap. Z order. Oh, okay. Z umur 34. Yes, umur I 34. Hai Shasha Rushdina. Z tak diet eh. Z diet tapi Z dah makan ubat kurus. Z makan banyak tapi Z makan ubat kurus. Mana benda ni? Ah ni. Z JC ada live tu. Biarlah. Biar dia nak live. Macam tak jaya je 34. Ya, 34. Kalau dia lah takkan Z kena stop live pula. Ah sedih. Okay guys, siapa nak nyanyi boleh nyanyi. Z macam sakit kepala. Tahun 86, yes 86. 45, 34. Z tinggi berapa? 158 cm. Hai selamat malam. Hai semua. 38, 34. Z dah kahwin belum? Singa? Ubat apa itu? Itu ubat kurus. Morning. Hi Raihan. Nak noi. What you say in English? You want me to speak in English? Anything that you want to ask, I will reply you in English. Waalaikumsalam. Nak nyanyi boleh tak? Haziq betul ni nak nyanyi Haziq. Takut tau. Oh. Hello? Hi. Waalaikumsalam. Tanya ni. Ya boleh. Tanya ni ada apa? Tak isah. Lagu. Umur berapa? I'm 34. Saya 34. Hai, Sago. Dah ready? Padamu harumkan bunga tak seharumnya cinta istimewa untuk penting jiwamu. Isman terima kasih. Terima kasih Isman. Pertama terima kasih Isman. Ebi hai saya PHP. Tahun lagi bersamamu, ku pindahkanmu istana
aku rendahkan bahagia. Sedikit awak. Sakit kepala tu je, penat sangat. Jet, thank you Jet. Comel je Shasha Rushdina kat depan. Cantik tau dia. Akhir dah kahwin belum? Belum. Ready? Okay. Bahkan kenapa tu? Sedih. Saya datang. Sebab orang tengah lari. Jangan sedih-sedih, okay? Okay, terima kasih. Haziq, terima kasih nyanyi untuk saya. Thank you. Zed sedih, Zed sedih. Sakit kepala. Kalau nak kata broken, hari-hari broken. Makan layak. Okay. Kita ada butterfly lah. Penangan ni dalam air ni. Hello? Maaf, huru-hara. Tak apa, akak dah biasa. Sebenarnya benda ni terbiasa terjadi. Thank you, cewek. Hello? Zed tak dengar ke macam mana ni? Ciwet, thank you. Zed tak dengar ke macam mana ni? Hello? V? Dia tak cakap. Hello. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Okay, saya nak nyanyi satu lagu untuk awak. Nanti mu buat kerja. Acu nak ke mas tempat kerja. Okay, Acu. Boleh tak? Boleh. Satu lagu untuk awak ni. Boleh. You pernah nyanyi untuk I kan? Macam ni you kenal suara I? I dah tukar account pun masih you kenal ni. Tak lah. I tengok I follow. Maksudnya orang yang I follow. Kalau I tak kenal mesti nyanyi untuk I. Oh okay. You dengar tau. Okay. Tapi pastikan you jangan nangis tau. Sebab lagu ni dia macam sedih sikit. Okay. Tapi tak ada gitar tau. Okay. Dengar Okay. Get. Nak nangis. Okay. Jiran bergaduh. Dengar tak muzik? Dengar? Dengar mic issue tu? Jiran gaduh. Pertama kali aku bertemu seorang gadis kan? Seperti dirimu. Depan rumah. Senyum tawamu, riak wajahmu, sungguh ayu. Thank you. Andai ku ingin berterus terang padamu, adakah engkau mahu menerimaku? Karena engkau tak pernah mengenaliku. Inikah cahibodai? Taklah, saja je. Ramai cakap tak, dalam taklah. Bye. Dengar kan? Dengar.
Thank you. Jika Habib rindu Anishitu Shasasa. Maka izinkan aku mengenalmu, izinkanlah aku menjadi sebagian hidupmu. Hey. Dan aku berharap